Worry? Don't be, my love. So, are you ready to disappear? Mayday, pleasure trap, force cut, over. I've got myself overboard. Can anybody listen to me, over? Mayday! Hello. Okey. Sekejap lagi saya sampai. Bat. Departmen kita ada bajet lebih untuk beli mesin kopi ni? Aku tak beli. Yang penting aku dapat minum kopi asli. Best. Ha? Kopi juga apa? Ni kopi instant. Ni kopi asli. Kopi asli lagi sedap. Kopi asli yang di instant kan? Kan lagi senang. Scientist. Ha? Excuse me. Thank you. Thank you. Lain kali kau nak minum kopi, jangan lupa ajak. Cheers, bye. Macam buat iklan. Buatkan aku, Bat. Pandai, ya? Inspektor Sabrina. Norman, Maaf kerana menunggu. Inspektor Sabrina. Saya nak awak semak semula kes. Cik Roman, jabatan saya tidak menangani kes-kes yang dah selesai. Hanya kes-kes yang belum selesai saja. Inspektor Sabrina. Name card saya. Peguam. Ya, Inspektor. Rafi Osman telah dihukum gantung 12 tahun lalu atas pembunuhan Katrina Yaakob berdasarkan bukti keadaan saja. Jasad Katrina tak pernah ditemui. Cik Norman, kes ni telah diadili. Dah tutup. Kenapa pula Cik Norman nak saya buka balik kes ni? Inspektor Sabrina, di dalam ni ada laporan oleh seorang pegawai penyiasat private yang bernama Haris. Dan gambar ni adalah baru ni. And one more thing. Ini adalah perintah dari mahkamah kepada ISIS untuk membuka kembali kes 291 Rafi Osman. Walaupun Rafi pernah melakukan penipuan insurans, saya percaya yang dia tidak diadili dengan betul. Dan kalau inspektor tanya kenapa saya buat semua ni, Rafi Osman ayah saya. Selamat siang.
Inspektor. Baca. Dalam kenyataan Rafi Osman pada Ogos 2001, Kartina Yaakob jatuh dari bot. Mayday! Help, please! My girlfriend fell overboard! Mayatnya tidak dapat dijumpai. Rafi dituduh atas merancang pembunuhan Kartina. Kes ini luar biasa sebab mayat mangsa tidak dijumpai. Kes pendakwanan ini berdasarkan sama sekali dengan bukti keadaan dan berkaitan dengan bukti-bukti. In short, circumstantial evidence. Katrina dibunuh. Rafi dijatuhkan hukuman. Agak-agaknya setimpal tak dengan apa yang dibuat. Rafi membeli beberapa insurans perlindungan untuk mereka berdua sebanyak $400,000. Itu sebabnya Katrina dibunuh. Rafi dijatuhkan hukuman. Kes dah tutup. Maka sekarang ni apa perlu kita buat? Balik tempat masing-masing. Berehat. Settle. Nanti dulu. Yes, ma'am. Dia bersalah ke? Mengikut laporan polis pada tahun itu, ada beberapa saksi yang melihat Katrina naik ke bot Rafi pada malam kejadian. Soalnya, adakah Katrina mati kerana kecelakaan atau dia dibunuh? Atau mungkin Katrina tak mati pada malam itu berdasarkan dari gambar-gambar yang baru diambil. Saya nak awak cari lebih maklumat tentang perempuan misteri ini. Daniel dengan saya akan bongkar semula pembunuhan Katrina yang kononnya dirancang oleh Rafi. Mungkin ada muslihat di sebalik muslihat. Encik Azlan, boleh awak ceritakan apa yang awak ingat? Dah banyak maklumat aku beri kepada polis. Tak mengapa, Cik Azlan. Cik Azlan cuba ceritakan apa yang Cik Azlan ingat. Katrina bukan teman Nita yang pertama. Apa yang awak selalu berbual dengan Rafi? Kami hanya berbual biasa je. Tak mengapa, Cik Azlan. Ada perkara lain yang Cik Azlan boleh ceritakan dengan kami? Kalau awak tak settlekan segala hutang awak, kami tidak ada pilihan lain untuk merampas segala aset awak. Awak faham? Tuan, tolonglah Tuan. Beri saya waktu lagi. Kami boleh beri awak waktu, tapi dalam masa 1 bulan semua kena settle. Itu saja yang saya ingat. Saya minta dia duduk. Bukan senang nak dapat gambar ni. Maksud awak? Dah hampir setahun saya cuba masuk kembali ni kes. Bulan lepas saja jackpot. Jackpot? Cuba awak tengok ni. Tapi sekarang dia gunakan nama lain. Maya. Saya berbual dengan dia biasa saja. Dapat jugalah cerita pasal dia. Encik Bob, sila ambil salinan log kami. Ya. Saya baca, ha?
Hello. Fu. Ayat. Jangan salah faham. Saya harus mainkan peranan. Tak banyak yang saya tahu. Tapi, dia bekerja di sebuah pub. Ni? Awak panggil nama betul dia, Katrina? Sebut saja nama Katrina, poof. Profil dia hilang dari semua laman web. Jadi selepas insiden tu, dia menggunakan identiti yang berbeza. Saya rasa Katrina bersubahat dengan Rafi untuk mengeluarkan polisi insurans. Thanks, Bud. Adi, kalau Katrina masih hidup, bermakna keputusan Mahkamah Tinggi bahawa Rafi bersalah, it's a mistake. Mahkamah Tinggi. Tapi itu di luar kuasa departmen kita tau. Juga. Bud, tak sedap kopi? Kopi sangat sedap. Tak bersyukur langsung dia ni. Jangan balik ofis lah. Bagi aku minum dulu. Steve, thank you so much for seeing me in such a short notice, and I can see that you're still copying my style since Harvard. No, you copied me. You always have a good sense of humor. Steve, Katrina Yaakob, I believe you can help me. Spying on your new girlfriend? It's work-related. I have the thing for you. Human face has a limited number of facial variations, but my facial recognition software can detect faces with striking similarities. Yeah, that's the file there. My program can grab any uploaded photos wherever they've been. It's not perfect though, but it works. Oh, she's been everywhere. Is that Thailand? No, that's Philippines. Oh. It's Cambodia. Hey, Steve. Can I borrow the software? Can I borrow her number? Show me how it works. Okay, this. So I upload that in this file? Buddy, kita tengok ni. Buddy, agak-agak ni bukan pantry. Mau paranoid anti-prof. Cita rasa yang luar biasa wajar diberikan layanan yang luar biasa. Kali ini, saya benarkan. Kali ini je. Bob. Prof, kirakan kalau awak scan muka saya, gambar saya yang kat Facebook, Instagram, tag, awak tahu lokasi kat mana? Boleh? Nak saya check kan? Tak payah. Tak perlu. Terima kasih kerana hadir, Encik Aziz. Sama-sama. Sungguh tak sangka ISIS boleh buka balik kes ni. Sila duduk. Terima kasih. Dah berapa lama Encik Aziz bekerja sebagai penjamin syarikat insurans? Cukup lama, Inspektor. Cukup lama. Dalam kenyataan ini menyatakan bahawa Katrina dan Rafi datang ke pejabat Encik Yazid 1 bulan sebelum kejadian. Ya, tapi saya sudah nasihatkan dia. Jangan buat begitu.
Cik Katrina binti Yaakob, saya Yazid daripada AJ Insurance. Okey, saya nak tanya sikit. Cik Katrina tahu tak yang Cik Rafi bin Osman ada membeli insurans hayat daripada kami, dan dalam polisi ini ada mengatakan Cik Katrina telah menamakan dia sebagai penerima. Sekiranya terjadi apa-apa atas diri awak, segala hak milik awak akan diserahkan pada Cik Rafi. Awak tahu kan? Itu bukan masalah awak. Okey, terima kasih. Saya menyiasat Katrina dan Rafi telah membuat tuntutan insurans dari syarikat lain, dari polisi-polisi kecil, tuntutan kemalangan dan rumah sakit, dan mereka berjaya. Rafi menghadapi masalah kewangan. Encik Yazid tahu tentang hal tu? Saya pernah simak latar belakang dia pada tahun 2001. Syarikatnya lungkup, muflis, dan bank mengejar Rafi. Tapi siapa penjamin dia? Makcik, jangan suka makan ubat lah. Duduk sini. Kenapa? Kenapa dengan dia? Biasalah orang tua. Dah sampai pun, kenapa lama sangat? Puan? Juni, panggil saya Juni je. Makcik pun boleh. Cik Juni, kami minta maaf sebab kami tak tahu yang Cik Juni belum lagi sembuh. Merepek aja, dah lama saya tak berbual dengan sesiapa. Anak Cik Juni, Norman ke? Dia terlalu melindungi saya sejak saya sakit. Dia tak kasih siapa-siapa datang penawat. Boleh tak Cik Juni ceritakan sedikit tentang Rafi? Aku dah cakap dengan kau. Sabar boleh tak? Sabar. Ha? Hari-hari kau mengomelkan aku. Tengok aku tak stres Ha? Awak tahu tak? Rumah, kereta, segalanya akan dirampas oleh pihak bank. Awak tahu tak? Awak nak saya buat apa, Rafi? Mana saya nak cari duit sebanyak tu? Aku kan cakap dengan kau. Aku akan dapatkan. Itu saja yang awak cakap. Awak musnahkan segalanya. Perempuan, aku cakap dengan kau bertenang. Boleh tak? Apa sih nak cakap dengan awak? Jangan biarkan ada pelawat. Tapi biarkan polis. Cik Norman, bertenang. Berapa banyak kali saya Bertenang, tanya? Cik Norman. Hentikan. Norman. Janet, hentikan. Saya saman awak berdua ni. Silakan Cik berbuang. Cik Norman. Kalau Cik Norman kami bantu awak, segala informasi Cik Norman mesti kongsi dengan kami. Tugas awak berdua selesaikan kes ni. Bukan datang kacau mak saya. Mak saya tengah sakit. Kami belum buta lagi. Kami nampak dia sakit. Mak, tak apa-apa, Mak. Man. Mak. Man. Inspektor, Mak duduk, Mak. Tak ada orang datang kacau je, Mak. Tak apa-apa, Mak. Mak duduk, Mak. Mak tu tak sihat, Mak. Okey, Mak. Tak ada apa-apa. Mak dah Mak. Mak baring sekejap, Mak. Tak ada apa-apa. Okey, nanti Mak ambilkan ubat, Mak. Mak baring dulu. Cik Norman, saya minta maaf atas reaksi rakan sekerja saya tadi. Saya tak percaya orang macam dia ni boleh siasat kes ni. Cik Norman yang datang kepada kami. Bukan sebaliknya. Ya. Dapat ke? Kalau Cik Norman perlukan bantuan daripada kami, saya juga perlukan informasi dari Cik Norman. Mak Cik Norman bilang yang ayah Cik Norman berhutang dengan dia. Bank cari mak saya. Dia penjamin. Mak tak dapat kawal stres. Tambah lagi dengan kes saya. Mak tak pernah tulis seperti sedia kala. Dia mula berhalusinasi. Mereka cerita di kepala dia. Sampai selalu hilang ingatan. Tapi
Tu semua masalah pribadi saya. Awak teruskan siasat kes ni. Awak tak ada pilihan. Show me what you guys got. Ni dia, Prof. So far ni je. Selepas saya berkaji gambar-gambar ni semua, saya dapat, thanks to you both, saya dapat tahu yang Katrina ialah seorang yang minat party. Yes, party. Jadi saya dapat mengesan lokasi-lokasi yang dia sering kunjungi seperti yang ini. Tak ada alamat tepat ke, Prof? That's for you to find out. Jabat. Terima kasih ya, Prof. Hello, Puan Samantha. It's me, Danny Yusof, the officer involved on your husband, Syurab. There's nothing to talk about. Stop calling. Awak tak boleh keluar masuk suka-suka hati awak, staff. Saya bukan merompak, Prof. Saya datang dengan special delivery. Is that what I think it is? Okay. This black box contains all audio recordings on that night. Data-data dalam pancaran itu masih boleh digunakan. Walaupun siaran itu tidak dipancarkan ketika itu, mesej masih direkam. Itu pun kalau nasib kita baik. Apa ni? Saya akan lakukan EQ. Ambil di bahagian atas dan ambil di bahagian bawah. Kemudian saya akan tapiskan bunyi bising di belakang. Saya akan kemas kini dan sesuaikan nada suara di belakang. Panggilan kecemasan. Rafi. Sekarang dengar rakaman sebelum itu. Ada suara orang di latar belakang. Saya akan turunkan pitch dengan statik supaya kita boleh dengar dengan sesuai. Testing 1, 2, 3, 4. Prof,
Tolong buat satu salinan ni. Rakaman ni. Dah ambil hati orang nampak. Prof, please. Sabina. Saya tahu marah. Apa yang boleh saya cakap di sini, dia lebih-lebih. Saya cuma buat apa yang patut. Awak tahu tak? Itu tak patut dan tak profesional. Okey. Sekarang ni awak terangkan kepada saya apa yang patut saya buat, apa yang tak patut saya buat. Kerana apa yang saya buat semua salah. Kalau awak tak serasi dengan unit ini, baliklah ke unit awak yang lama tu. Start. Awak jangan cabar saya. Jangan cabar saya juga. Sabina. Ya, memang saya tak faham bahasa. Saya tak nak kawal perasaan saya. Okey. I'm sorry. Tak payahlah awak tunjukkan muka kesian awak tu. Saya cuma nak beritahu awak. Saya dapat maklumat baru. Sangat penting. Please. Guys, ada maklumat baru. Iba, laptop. Thank you. Oh ya, siapa yang speaker? Saya. Okey. Here we go. Thank you. Alright. Dengar. Testing 1, 2, 3, 4. That's it. Itu je. Baiklah. Dari rakaman suara tu, kita ada suspek kita nombor 2. Azlan Bidawi. Ma'am. Ada lagi maklumat. Lokasi perempuan misteri ni settle. Iva. Ya, ma'am. Saya nak awak dapatkan Azlan Bidawi masuk untuk disuruh siasat. Yes, ma'am. Okey, guys. Mari kita pergi ke kelab tu. Ma'am. Saya rasa untuk siasatan kali ni biar kita je lah yang pergi. Betul, ma'am. Nanti saya, Bob dengan Daniel akan update, ma'am. Korang. Bukan aku tak boleh ikut korang. Cuma aku kena follow. Tak nak pergi, tak nak pergi. Tapi, Wak, besar. Memang buat besar. Okey. Daniel, awak boleh pergi dengan Roslan dengan Bob. Tapi ingat, radio on. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Jaga, ma'am. Wow. Sekarang kita nak kena cari perempuan misteri. Apa? Perempuan misteri. Perempuan. Apa? Perempuan misteri. Settle.
Tadi aku nampak tunang kau kat luar. Serius. Baik kau pergi cepat. Okay. Take care. Your friend? No. Bob. Ling. Can I see her? Yeah, sure. He's drinking. Kau tipu aku mana ada? Relax lah, buddy. Seorang. Dah jumpa suspek kita? Ma'am. Dan sana, ma'am. Sana. So how? Many Ang Mo here? Okay lah. Not so much. Sana. Itu kan dia? Isha. Yeah. Yes. Kuya! You want to buy me a drink? Daniel. We are from ISIS Police Unit. We need to bring you in to assist in the investigation of the death of Katrina Yaakob. Let's go. Okay, ma'am. Just tell us the truth. If you're not Katrina Yaakob, then who are you? I saw you. You and your friend the other day asking people about me, watching me. Mare, answer our question. Rafi found me. I was just a barmaid at one of the bars in Duxton. He continued to see me, telling me about his plans. His plans? To fake Katrina's death? He just told me to pretend to be somebody else. He said that he needed a witness for this Katrina girl to board this boat on a dock. Mare, you are still under interrogation. Duduk! Selamat. Now, let's start all over again. You okay, baby? Yeah. I don't know, Rafi. I'm scared. Don't be, okay? I'll pick you up at 8 tomorrow. So, are you ready to disappear? Testing. Testing, 1, 2, 3. Testing, 1, 2, 3. Testing, 1, 2, 3, 4. Testing. Shh. Testing, 1, 2, 3.
Maya. Maya Erika. Kami dah jumpa dia. Boleh Cik Azlan ceritakan semula mengenai Rafi? Aku tak... Betul, awak tak kenal. Tapi aku pernah nampak perempuan ni. Rafi yang beritahu rancangan dia kepada aku. Aku diubah. Saya cuma perlu bawa Katrina dari bot ke darat. Itu je. Aku dengar Katrina dengan Rafi bergaduh pasal insurans ke apa pun aku tak tahulah. I tak peduli, Rafi. I nak 80% dari duit insurans tu. Katrina, I dah buat rancangan ni dah lama. You tak boleh sesuka hati minta I bahagian yang lebih. Otherwise, I will not take my debt. Dan you tak akan dapat satu sen pun. Bos, kita nak buat apa dengan mayat ni, bos? Kita bakar je. Bakar? Apa, bos? Tak takut ke? Ikut aja lah. Katrina cakap dia nak bahagian dia yang lebih. Kalau tak, dia kata dia tak nak hilangkan diri. Lepas tu dengar macam Katrina kena cekik. Miss Maya Erika, you are under arrest for the charge of conspiring in an insurance fraud. Amerika. Afrika. Saya nak kasih file ni pada Prof. Tutup kes ni. Selalunya Inspektor Sarbina Abdullah yang buat. Orang nak suruh buat je lah. Nak ke mana tu? Keluar kejap. Yes, ma'am. Prof. Yes, staff. Prof. Kesian perempuan ni, Prof. Dalam usia muda, mati dibunuh disebabkan penipuan insurans. Manusia. Tamak. Yap. Tapi yang paling penting, kita dapat selesaikan kes ni. Staff,
Inspektor Sabrina telah pun memberitahu saya. Dan kali ini, you'll do the honors. Jangan nak mengharap, Prof. Nope. Baru betul. Cik Norman, saya dah tahu kenapa awak berlera sangat nak tahu sama ada ayah awak melakukan pembunuhan itu ataupun tidak. Saya dah periksa polisi-polisi insurans atas nama Katrina Yaakob. Kesemua polisi insurans itu penerimanya ialah ayah awak. Kecuali satu. Insurans hayat kepunyaan ayah awak yang agak besar. Penerimanya ialah awak. Dan dengan sahnya, ayah awak yang membunuh Katrina. Maka, awak tak akan mendapat apa-apa. Ayah saya dah mengambil segala-galanya dari kami. Segala-galanya. Don't you come in, Eric. I'll just blow his head off and say, I know. Back off! Put your gun down!